Hi, sawadee kraput. Hi guys, now I'm here in Museum Terengganu and I want going to Kampung Budaya. I want to see some carnival, culture carnival, right? And see some show, dancing, and of course, hunting some food, some local food. So just follow me and yeah, we will see what's happened here, what's interesting here, right? Okay, bye. One, two, three, pakai kita mari ganu. One, two, three, rama-rama kita serbu. One, two, three, ganti kita takkan jemu. One, two, three, negeri Terengganu memang padu. Seluruh tiga pakar kita mari ganu. Seluruh tiga rama-rama kita serbu. Seluruh tiga Kampung Budaya, I'm coming. Amba bawa family ronda ganu sana sini. Amba naik motor tengok kanan tengok kiri. Lalu batu buruk nampak comel pemandangan. Oh yes, everybody here. Let's buy some ticket there. Okay. Okay. Masih. Ni peta. Okay. Masih banyak. Okay. Bye. So now I'm just get some ticket for inviting you, right? And what's fun is the ticket is free now until December. It's really beautiful right here. It seems like in village and like a real life museum. You know what I mean? It's like life, yeah. It's beautiful. Can see the sound. Bye. Guys, if you come here in Terengganu, I'm really recommended this place to be your destination, right? It's really fun. And not just here in Kampung Budaya, and on the back you can in on the museum and you can see some defak like that. Okay. Macam-macam barang tembaga batik pun ada. Mertuahnya amba jadi anak Terengganu. Negeri Daru Imang sungguh makmur dan juga maju. One, two, three, pakar kita mari ganu. One, two, three, ramah-ramah kita serbu. One, two, three, ganti kita takkan jemu. One, two, three, negeri Terengganu memang padu. Negeri Terengganu kaya dengan berbagai budaya. Ramah lagi mesra sifat setiap rakyatnya. Betapa indahnya kau negeri Terengganuku. Hati damai tenang riang dan senang selalu. Kalau kita lapar boleh terah nasi dagang. Di kampung atas tu memang semua ramai orang. Kepuk leko sata oh sungguh menyelerakan. Buat perut orang ramai jadi kau kenyang. Seluruh tiga pakar kita mari ganu. Seluruh tiga ramai-ramai kita serbu. Seluruh tiga ganti kita takkan jemu. Seluruh tiga negeri Terengganu memang padu. Panyung tempat pakai lahang hop comel menawang. Patah merang sekayu jadi tempat tarikan. Banyak pula hop molek-molek ada di Terengganu. Pula redang kapah perhenti yang banyak penyu. Pakak mari ramah-ramah ke negeri Terengganu. Kata itu, oh kecil-kecil gitu lah. Boleh lah, sebab tu hidup-hidup, hidup-hidup.
Orang luar tahu sehonya Terengganu. Guys, I wanna try some eto-eto sungai ya. Eto-eto sungai from Terengganu. Let's try. Sudah. Okay, one again. Tapi kena ada masalah. Agama kita singgah negeri Terengganu. Kalau doktor ramai memang tak tahu. Bagi kawan-kawan, ambil nak balik dulu. Tunggu ambil mari bila sapa hujung minggu. Nanti gambo-gambo ambil masuk muka buku. Biar semua orang tahu comelnya Terengganu. Seru tiga bakat kita mari ganu. Seru tiga gama-gama kita segabu. Sedua tiga reti kita takkan jemu. Sedua tiga negeri Ganu memang padu. One, two, three pakat kita mari Ganu. One, two, three gama-gama kita sebu. One, two, three reti kita takkan jemu. One, two, three pakat-pakat mari ke Terengganu. Wey, mari Terengganu ni wey. Okay guys, see you again on the next trip or the next cycling. Yes, and yes, of course, in Terengganu, right? Let's explore Terengganu with cycling. Ah, ciao.